Mesyuarat teknikal juga mendengar cadangan daripada pihak kerajaan negeri Kedah mengenai status Pulau Langkawi. Setelah membuat penilaian risiko dan nasihat daripada Kementerian Kesihatan, mesyuarat bersetuju untuk menukarkan status Pulau Langkawi daripada PKPB dan PKP ke PKPP. Daripada now, sekarang ni dalam PKPB kerana Kedah masih PKPB. Tapi untuk Langkawi kerana sebuah pulau, maka PKPB Langkawi ditukarkan kepada PKPP Pemulihan berkuat kuasa mulai esok. Ini memandangkan Pulau Langkawi telah menjadi zon hijau. Dan kes terakhir yang direkodkan adalah pada 20 Februari 2021. Iaitu sebanyak 2 kes. Itu last kes untuk Langkawi. Jadi kita jadikan Langkawi sebagai zon hijau, iaitu PKP Pemulihan. Dan kerana Langkawi merupakan pulau pelancongan, jadi kebenaran gelembung pelancongan bersasar domestik tadi juga terpakai untuk Pulau Langkawi. Yeah.